dalam bulan Ramadan yang sangat berkat ini. Di sana ada beberapa peristiwa bersejarah yang agung telah berlaku pada bulan Ramadan yang mulia. Kita selaku umat Islam tidak boleh terlepas daripada mengetahui details perkara-perkara bersejarah ini. بالنسبه كتاب كيت ada 3 perkara besar yang berlaku أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النور المذهب للنسيان بنوره. وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس عدد ما وسعه علم الله. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ثم اما بعد. وانت بومبوان الله سبحانه وتعالى الحمد لله. Segi tinggi kesyukuran kita rafakkan ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala kurniaan, nikmat, kesempatan yang diberikan kepada kita sepanjang bulan Ramadhan yang mulia ini. Dapat kita melaksanakan ibadat dengan tenang, dengan kerehatan kalbu sepanjang hampir 16 hari telah berlalu daripada Ramadhan. Ini adalah satu anugerah yang mesti kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana di sana ada orang-orang yang pada tahun yang lepas kita tahu mereka hidup, mereka sehat tapi mungkin pada tahun ini mereka tidak bersama dengan kita. Mereka tidak berkesempatan untuk merasakan bulan Ramadan tahun ini. Kita Alhamdulillah masih bernafas, dipanjangkan nyawa oleh Allah Sampai masuk pada bulan Ramadhan, bahkan dah lepas separuh daripada bulan Ramadhan Itu dah kira perkara yang kita dah kena syukur dah Nombor dua, kita sehat tuan-tuan Kita sehat, kita afiat, kita boleh berpuasa Kita boleh berjalan, kita boleh datang masjid, duduk dalam masjid dalam keadaan berantikaf Bayangkan saja di sana ramai orang yang masih sakitnya menghalang dia daripada berpuasa dan beribadat. Mungkin dia ha, terlantar di hospital, mungkin dia bedridden tak boleh bangun, ha, kena makan ubat, tak dapat nak berpuasa pun, petah lagi nak salat tarawih. Cuba kita bayangkan, alhamdulillah Allah bagi kita nikmat hidup dan masih sehat afiat bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita mohon Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur dan kesehatan kita juga supaya merasakan Ramadan lagi, Ramadan lagi, Ramadan lagi yang akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan, di samping kemeriahan ibadat dalam bulan Ramadan yang sangat berkat ini. Di sana ada beberapa peristiwa bersejarah yang agung Setelah berlaku pada bulan Ramadhan yang mulia, kita selaku umat Islam tidak boleh terlepas daripada mengetahui details perkara-perkara bersejarah ini. Paling sikit kita ada tiga perkara besar yang berlaku pada bulan Ramadhan. Yang pertama sekali adalah kewafatan Sayyidah Khadijah Al Kubra yang berlaku dikatakan pada bulan Ramadhan yang mulia. Pada bulan Ramadhan seperti inilah wafatnya isteri pertama bagi dan Nabi SAW yaitu Sayyidah Khatijah Al-Kubra. Jadi sahabat tahun pada musim-musim macam ni ada kalanya kita akan mendengar perkongsian daripada para asatidah, para tuan guru menceritakan tentang kemuliaan dan kedudukan Sayyidah Khatijah dan mengenali Sayyidah Khatijah mengetahui sumbangan Sayyidah Khatijah pada umat Islam itu satu perkara yang sangat penting bahkan kalau tidak keterlaluan aib kalau seorang umat Islam tidak mengenali sayyidah khadijah al-kubra radhiyallahu anha kita sedia maklum tuan-tuan sayyidah khadijah asalnya adalah seorang wanita bangsawan di kota Mekah seorang peniaga business woman yang sangat berjaya. Cukuplah menjadi bukti kejayaan beliau, beliau boleh berniaga dengan import dan juga export pada zamannya. Daripada Mekah, hantar barang, niaga di Syam. Habis jual barangan kat Syam, keuntungan tu beli pula barang Syam dan kembali jual pula di Mekah. Ini bahasa zaman sekarang kita panggil import export lah. International business lah tuan-tuan. Kan? Jadi seorang wanita yang boleh buat international business macam tu pastinya adalah seorang perempuan yang kaya raya. Petah lagi ditambah dengan suku keturunan beliau yang sangat mulia dipandang tinggi oleh semua golongan Quraisy di kota Mekah. Jadi seorang beliau ni wanita yang perfect yang bangsawan ketika itu Sehingga beliau digila-gilakan oleh ramai orang-orang lelaki di Mekah ketika itu Namun tidak dilayan Sampailah Sayyidah Khatijah berkenalan dengan baginda Nabi SAW Dan Sayyidah Khatijah sendiri yang menawarkan dirinya kepada baginda yang mulia Berlangsung perkahwinan Kemudian turun wahyu kepada Nabi Diperintahkan Nabi untuk menyampaikan wahyu secara terang-terangan Lalu bermulalah macam-macam penindasan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada orang-orang Islam. Perlu kita ketahui insan pertama yang menerima Islam adalah Saidah Khadijah radhiyallahu anha lebih awal daripada semua sahabat-sahabat yang lain. Insan yang paling banyak menghabiskan harta bendanya untuk membantu Nabi menyebarkan dakwah Islam itu adalah Sayyidah Khadijah. Tuan-tuan, kita kenal Sayyidah Khadijah sebagai seorang wanita kaya raya. Cuma pada hujung hayat Sayyidah Khadijah, beliau wafat kerana sakit. Dikatakan punca beliau menjadi sakit itu adalah kerana beliau tidak dapat mendapatkan makanan yang berkhasiat untuk dimakan Beliau terpaksa mengisi perut beliau dengan memakan daun-daun kayu dan juga rumput dan juga kulit-kulit kayu. Dan ketika itu beliau berumur hampir 65 tahun. Bagaimana seorang wanita yang telah berusia 60 atau 65 tahun yang terpaksa makan daun kayu dan kulit kayu untuk menghilangkan kelaparannya. Soalnya adalah bagaimana daripada seorang wanita bangsawan kaya raya yang memiliki harta yang begitu banyak sampailah ke tahap tak ada makanan yang boleh dimakan. Kenapa berubah jadi macam tu? Apa yang berlaku di tengah-tengah tu? Di sinilah hebatnya Saidah khatijah tuan-tuan. Seluruh harta, bukan sikit, bukan sikit, bukan 10%, bukan 20%. Seluruh harta beliau dihabiskan untuk membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebarkan dakwah Islam. Tak ada apa yang tinggal sampai beliau sendiri terpaksa makan daun-daun kayu, daun-daun pokok. Dan dengan sumbangan dan pengorbanan beliau itulah Islam semakin berkembang, berkembang dan berkembang. Sampailah pada hari ini kita melihat Islam seperti yang kita lihat. Kalau tidak keterlaluan, saya menyatakan setiap umat Islam wajib berterima kasih kepada Sayyidah Khatijah Al-Kubra. Dan mengenali Sayyidah Khatijah Al-Kubra dan mengenali kemuliaan dan kedudukan beliau. Kalau kita setakat berbicara Sayyidah Khatijah setahun sekali saja, itu pun kalau kita duduk dalam majlis ilmu macam ni, kita dengar Sayyidah Khatijah, pada hari lain kita tak kenal dan tidak mempelajari tentang Sayyidah Khadijah. Itu satu kekurangan yang sangat besar. Punyalah hebat pengorbanan beliau terhadap Islam. Nabi SAW tidak pernah melupakan Sayyidah Khadijah. Bahkan setelah kewafatan Sayyidah Khadijah, setelah Nabi berhijrah ke kota Madinah al Munawwarah, Nabi dah ada isteri yang sekian-sekian ramai. Nabi tak pernah berhenti berbicara tentang kebaikan Sayyidah Khadijah. Nabi suka bercerita tentang kemuliaan Sayyidah Khadijah. Sampaikan pada satu hari Aisyah rasa cemburu bila Nabi selalu sangat puji Khadijah, Aisyah jadi cemburu. Sampai Aisyah kata, "Ya Rasulullah, bukankah Allah telah gantikan perempuan tua itu dengan perempuan lagi muda?" Maka marah Nabi, Nabi menyatakan, "Demi Allah, Allah tak pernah gantikan Khadijah dengan siapa-siapa pun yang lebih baik." Punya sayang Nabi pada Syedah Khatijah ha, Selalu bercerita Dan bila ada hadiah Baginda akan kirimkan hadiah Untuk kawan-kawan dan sedara mara Syedah Khatijah Itu sunnah tuan-tuan Sunnahnya adalah kita selalu berbicara Tentang kebuliaan kebaikan Syedah Khatijah Dan wafatnya Syedah Khatijah itu Berlaku dikatakan pada bulan Ramadhan Sebelum berhijrah ke Kota Madinah Jadi itu peristiwa pertama ya di setengah tempat seperti di kota Mekah di Mesir budaya di kalangan para alim ulama adalah pada fasa macam ni mereka akan buat satu majlis yang khusus membaca biodata Sayyidah Khatijah Al-Kubra sebagai tanda mengenangkan kebaikan pengorbanan dan kemuliaan beliau ha, kita dapat tazkirah dalam setengah jam pun kira jadilah nak tak dapat majlis khusus tak apa sekurang-kurangnya kita dengar tentang ke kedudukan Sayyidah Khatijah yang wafat pada bulan Ramadhan. Ini peristiwa nombor satu tuan-tuan yang berlaku pada bulan Ramadhan. Ada pun peristiwa yang berlaku kedua bulan Ramadhan juga yang tidak kurang pentingnya untuk kita kenali dan kita belajar. Peristiwa nombor dua ini iaitulah peperangan Badar Al-Kubra boleh dikatakan inilah peperangan pertama yang berlaku di dalam syariat Islam. Umat Islam bertempur dengan tentera musyrikin daripada kota Mekah. Dalam keadaan umat Islam tidak memiliki kekuatan yang secukupnya. Sedangkan tentera musuh memiliki kekuatan yang luar biasa, yang berlipat kali ganda dikatakan tentera Islam ketika itu hanyalah 3 beras, 313 orang atau 314 orang sedangkan tentera tentera musuh 1000 orang daripada segi bilangan totally out tiga kali ganda daripada segi kelengkapan tentera 313 orang tentera Islam ini hanya memiliki 7 ekor kuda sahaja sedangkan tentera musuh Malik, mereka memiliki kuda, unta, semua komplit. Dikatakan tentera Islam ketika itu hanya memiliki 17 pedang sahaja. Sedangkan tentera musuh, pedangnya, perisainya, tombaknya, anak panahnya, semua komplit. Ikut logik akal. Susah nak menang tuan-tuan. Sangat tipis. Tetapi peristiwa badar ini mengajarkan kepada umat Islam, bahkan umat manusia, kemenangan itu adalah kurniaan Allah. Allah nak bagi menang, akan menang apa pun berlaku. Berkat tawakal dan keyakinan umat Islam ketika itu yang tidak terbelah bahagi, maka mereka menang. Allah turunkan bantuan, mencurah-curah daripada langit. Dalam Quran disebut, Asalnya Allah memerintahkan 3000 orang malaikat turun daripada langit membantu umat Islam ketika peperangan Badar. Allah tambah lagi 2000 menjadikan 5000 orang malaikat datang tolong umat Islam ketika itu. Tuan-tuan, tak perlu 5000. Kalau Allah hantar seorang malaikat saja dengan sebelah sayap malaikat seorang ni saja boleh hancurkan 1000 orang musuh tadi. Apa perlunya Allah turunkan sampai 5,000 orang malaikat? Ha, di sini satu tanda soal. Maka berkata para ulama tafsir, Allah hantar 3,000. Allah tambah lagi 2,000. Semua tu nak menunjukkan cara Allah memuliakan kekasihnya Nabi SAW dan memuliakan umat Islam yang telah menyerahkan diri mereka sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. seolah Allah Allah nak bagi tahu kerana kamu telah serahkan diri kamu, tawakal kepada saya 100%, saya takkan biarkan kamu tanpa bantuan. Bahkan bantuan yang turun itu mencurah-curah tuan-tuan dan perempuan. Kita kalau nak membicarakan badar kubro ni sahaja, macam-macam pengajaran kita belajar. Madrasah badar kubro ni boleh mendidik umat Islam daripada macam-macam sudut. Cuma sekadar itu dulu kita ambil tahu. Nombor tiga, peristiwa yang bersejarah yang berlaku pada bulan Ramadan yang mulia adalah Nuzul Quran. Kejap lagi, masuk Maghrib, dah masuk dah 17 Ramadan, menandakan malam Nuzul Quran. Perlu kita faham bahawasanya, Nuzul Quran ni, penurunan Al-Quran, yang berlaku pada malam Uh, malam Ramadan 17 itu berbeza dengan nuzul Quran yang lain dalam bahasa lain penurunan Al-Quran itu ada 3 fasa ada 3 kali penurunan, penurunan. ada 3 bentuk penurunan dan ketiga-tiga bentuk penurunan ini disebut dalam Al-Quran dan dihuraikan oleh para alim ulama dalam kitab-kitab mereka seperti dalam kitab Manahilul Urfan fi Ulumul Quran karangan Syekh Zurqani ada membahaskan tentang fasa-fasa penurunan Al-Quran ni. Fasa pertama adalah penurunan Al-Quran daripada Allah kepada Luh Mahfuz. Allah menurunkan Al-Quran kepada Luh Mahfuz macam mana Allah turunkan Quran daripada Allah kepada Luh Mahfuz itu tidak diketahui kaifiatnya. Bila berlaku penurunan Al-Quran fasa satu daripada Allah kepada Luh Mahfuz juga tidak diketahui waktunya tempohnya. Yang penting ulama tafsir menegaskan bahawasanya penurunan pertama fasa pertama daripada Allah kepada Luh Mahfuz. Itu nombor satu. Dan ini bukan berlaku pada bulan Ramadhan. Okay. Fasa nombor dua daripada loh mahfuz diturunkan kepada Baitul Izzah. Baitul Izzah ni maksudnya langit dunia. Daripada loh mahfuz turun ke bawah lagi ke langit dunia. Ini yang disebut dalam firman Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah min syaitanir rojim Syahrul Ramadhanul unzila fihi Al-Quran Bulan Ramadhan diturunkan Al-Quran ha, Yang ni, fasa nombor dua ni Bukan fasa nombor satu Ya, daripada Luh Mahfuz turun kepada Baitul Izzah Itu diturunkan pada ha, Ni, Nuzul Quran Pada bulan Ramadhan Dikatakan 24 Ramadhan Ada pandangan kata 17 Ramadhan Tak menjadi masalah lah yang penting diturun pada bulan Ramadhan. Tuan-tuan, bukan hanya Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadhan. Tetapi, semua kitab-kitab Samawi, Tauratnya, Injilnya, Zaburnya, semua juga diturunkan pada bulan Ramadhan yang mulia. Ya, menggambarkan betapa Allah nak mengangkat kedudukan bulan Ramadhan yang mulia ini Allah pilih bulan Ramadhan untuk turunkan Quran, turunkan Taurat, Injil dan Zabur. Baik. Fasa ketiga apabila Quran itu telah diturunkan kepada Baitul Izzah, okay? Fasa ketiga Quran diturunkan sedikit demi sedikit oleh Malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam selama tempohnya lebih kurang 23 tahun. Ha, turun sikit-sikit, turun satu ayat, turun dua ayat, turun satu surah, turun ha, mengikut konteks, mengikut situasi, mengikut masa-masa tertentu, turun secara uh, apa beransu-ansu. Ha, ini fasa ketiga. Jadi yang kita sambut nuzul Quran setiap tahun pada bulan Ramadan, ada ceramah, ada tazkirah, ada itu dan ini, adalah yang kita sambut itu fasa nombor dua. Iaitu penurunan daripada Loh Mahfuz kepada Baitul Izzah. Jadi ada munasabah, ada ada sebab kenapa Allah Ta'ala turunkan Quran itu pada bulan Ramadhan. Sebab itulah bulan Ramadhan juga dikenali sebagai bulan Syahrul Quran. Bulan Al-Quran. Jadi kita ambil yang tibar pedoman daripada berlakunya nuzul Quran pada bulan Ramadhan untuk kita ini mendekatkan diri kita lagi kepada Al Quran, lebih mendekatkan diri kita kepada Quran, lebih lagi cinta dan kasih kita kepada Quran, lebih lagi bergelumang dengan Al Quran. Dan salah satu sunnah Nabi saw secara khusus pada bulan Ramadhan ini adalah sunnah bertadarus Dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dinyatakan Bila masuk saja bulan Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bertadarus Quran dengan malaikat Jibril Setiap tahun Ramadan Nabi akan tadarus Quran dengan malaikat Jibril Nabi akan khatamkan Quran bersama dengan malaikat Jibril Kecuali pada tahun ke-10 Nabi Tadarus dan Khatam Quran dua kali bersama Malaikat Jibril. Tahun-tahun lain Nabi Khatam sekali. Jadi program Tadarus yang kita lakukan di masjid, di surau, itu sebenarnya bertitik tolak daripada sunnah Nabi. Itu salah satu cara nak mendekatkan diri dengan Quran pada bulan Ramadan yang mulia ini. Di samping kita ini bertadarus Quran, jangan melepaskan peluang membaca Al-Quran sendiri-sendiri. Di rumah ke, di masjid ke, lepas subuh ke, lepas salat tarawih ke, sebelum tidur ke. Jangan jangan membiarkan hari-hari Ramadan tu berlalu tanpa membaca Al-Quran. Tuan-tuan, kalau kita belajar macam mana ulama-ulama salafus soleh, macam mana hubungan mereka dengan Quran pada bulan Ramadhan. Kita akan merasakan sangat ajaib. Diriwayatkan ada seorang tabi'in nama dia Imam Sufyan Al-Thawri. Sufyan Al-Thawri. Beliau mengkhatamkan Quran pada bulan Ramadhan setiap hari satu kali. Setiap hari sekali khatam Quran. Maksudnya setiap hari Beliau membaca Quran 30 juzuk. 30 hari, 30 kali khatam. Okay. Diriwayatkan oleh seorang anak murid kepada Imam Ash-Syafi'i. Katanya, Imam Ash-Syafi'i mengkhatamkan Quran sepanjang Ramadan 60 kali. Maksudnya satu hari dua kali, tuan-tuan, khatam Quran. Imam Syafi'i boleh khatam Quran satu hari dua kali bersamaan beliau baca 60 juzuk setiap hari. Subhanallah, ajaib. Pada zaman mereka khatam Quran tiga hari sekali itu perbuatan biasa. Tak pelik. Itu benda biasa, orang ramai boleh buat. Maksudnya satu hari 10 juzuk, tiga hari khatam. Itu benda biasa. Benda biasa. Zaman sekarang kalau kita dengar macam tu, kita rasa, wish, power betul. Tiga hari boleh kata Quran. Oh, kita rasa power dah. Zaman dulu, itu benda biasa. Nak menunjukkan betapa mereka ni pada bulan Ramadan, begitu jatuh cinta dengan Quran, memang kesibukan mereka tu duduk dengan Quran je. Mungkin ada yang kata, lah itu zaman dulu-dulu boleh lah. Zaman sekarang mana ada macam tu. Sebenarnya, tuan-tuan, zaman kita ni ada je orang yang begitu intim dengan Quran sampai dia boleh khatam Quran dalam tempo yang singkat. Aduh. Di negara kita ada masjid, ada beberapa masjid. Okey, dia buat solat jemaah, solat tarawih. Dia ada tiga jemaah, dia pecah tiga jemaah, di tiga tempat berbeza. Satu jemaah solat tarawih mengkhatamkan satu juzuk setiap hari. Ada satu jemaah solat tarawih mengkhatamkan tiga juzuk setiap hari. Tarawih 20 rakaat, khatam 3 juzuk. Ada satu jemaah, solat tarawih 20 rakaat, mengkhatamkan 5 juzuk setiap hari. Dia mula tarawih, lepas isyak, habis 5 juzuk, habis solat tarawih 20 rakaat, dekat-dekat dan subuh. Khatam 5 juzuk. Maksudnya, 6 hari dah khatam Quran. Dalam sebulan, 5 kali khatam Quran, dalam solat tarawih sahaja. Ada kat Malaysia. Dan perkara ini bukan pelik. Ada seorang ulama' di Mesir, nama dia Syekh Hifnawi. Kebiasaan beliau mengkhatamkan Quran setiap hari hanya dalam salat sunat sahaja. Setiap rakaat salat sunat, dia akan baca Quran tiga juzuk. Kau subuh, rakaat pertama tiga juzuk, rakaat kedua tiga juzuk. Dah enam juzuk. Kau zuhur, Ba'diyah zuhur, Qobliya Asa, Ba'diya Maghrib, Qobliya Isya, Ba'diya Isya. Setiap rakaat, tiga juzuk. Salat witi, dia khatamkan Quran. Setiap hari. Ini bukan perkara yang pelik. Zaman kita pun ada macam tu. Cuma soalnya, di tengah-tengah mereka yang sangat hebat ni, di mana kita? Di mana kita? Mampu atau tidak, setiap hari kita baca paling sikit satu juzuk. Okey, tak dapat satu juzuk, tak apa setengah juzuk. Tak dapat setengah juzuk, tak apa. Amalkanlah paling sikit satu hari satu muka surat Quran. Ini paling sikit ni. Ada setengah orang, dia maybe tak pandai lagi baca Quran, atau dia sibuk, dia sakit, atau apa ke. Sekurang-kurang, sekurang-kurang, dengarlah bacaan Al-Quran setiap hari pada bulan Ramadhan. Pasanglah YouTube, pasanglah keset, pasanglah bacaan qari-qari Mesir ke, Mekah ke, Madinah ke, qari Malaysia ke, dengarlah bacaan Al-Quran setiap hari ambil satu masa, lepas subuh ke, sebelum subuh ke, sebelum tidur ke dalam perjalanan, dalam kereta, nak pergi pejabat ke, tengah jam ke, apa ke pasang Quran, bagi telinga ini dengar bacaan-bacaan tersebut kalau itu pun tak dapat dilakukan, baca pun tidak, dengar pun tidak, alangkah ruginya kita sedangkan kita berada pada bulan penurunan Al-Quran kita berada pada bulan yang sangat dituntut kita berdamping dengan Al-Quranul Al Karim. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala, ada tiga perkara yang kita sebutkan tadi, tiga peristiwa bersejarah yang berlaku pada bulan ini. Kewafatan Sayyidah Khatijah radhiyallahu anha, berlakunya peperangan Badar Al-Kubra pada bulan Ramadan juga. Dan yang paling hebat berlakunya penurunan Al-Quran daripada Luh Mahfuz kepada Baitul Izzah pada bulan Ramadan yang mulia. Maka sekadar itu dululah sedikit perkongsian ilmu kepada kita semua pada petang yang berbahagia ini. Mudah-mudahan ada manfaat dunia akhirat insya-Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni yastajib lakum. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Wazidna 'ilman wa 'amalan ya arhamar rahimin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رمضان وأعيننا على تلاوة القرآن وحفظ اللسان. وتمم تقصيرنا وتجاوز عن سيئاتنا وتقبل أعمالنا واستجب دعواتنا واستر عيوبنا. Bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh